Hi, morning everyone. Selamat datang ke channel YouTube saya. Hari ini kita dapat satu basikal. Basikal ni dia ada dua beradik. Basikal ni dengan basikal merah. Basikal merah saya dah release malam tadi. Basikal ni nak ganti tiup depan belakang lah. Depan pancit, belakang pun pancit. Lepas tu dia nak buat sedikit apa? Setup apa ni, brake dia lah. Okay, stay tune. Jangan lupa like, comment, share video ni pada kawan-kawan. Dan last sekali guys, tolong subscribe guys. Thank you guys. We'll be right back.